Yes, sila Yang Mohd Bukit Gantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apakah punca dan langkah segera yang diambil oleh kerajaan dalam menyelesaikan masalah jamaah haji yang terkandas kerana kelewatan pengeluaran visa Arab Saudi? Terima kasih. Sila Yang Mohd Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, saya juga ingin merakamkan tahniah kepada semua Tuan Yang Dipertua dan juga ahli-ahli yang berhormat. Pukul 4.10 pagi masih lagi duduk Dewan, masuk kaki tangan Parlimen. Tapi pagi ini boleh datang tanya soalan. Tahniah. Tuan Yang Dipertua, sebagai ahli yang berhormat, sedia maklum perjalanan seseorang jemaah haji selain kemampuan daripada segi kuota, termasuk juga visa yang diwajibkan sebagai kebenaran menunaikan haji dan memasuki Arab Saudi, adalah tidak dinafikan bahawa ketika ini terdapat sebilangan bakal haji yang tidak dapat berlepas ke tanah suci disebabkan oleh masalah pengeluaran visa. Sesungguhnya tabung haji amat prihatin tentang kebajikan jemaah haji yang menghadapi cabaran ini dan sedang giat berusaha dengan bantuan dan kerjasama erat Kedutaan Arab Saudi Kuala Lumpur untuk menyelesaikannya dengan secepat mungkin. Sehingga kini, di saat ini, sekitar jam 10 lebih ini, kedudukan terkini, iaitu 10/8/2017, sebanyak 63 penerbangan dengan lebih 23,700 jemaah telah berlepas ke Tanah Suci, sama ada Mekah dan juga Madinah. Dalam pada itu, sebahagian besar bakal jemaah haji bermasalah visa dan ahli keluarga yang terlibat berjaya diselesaikan dan mereka telah berlepas ke Tanah Suci. Selepas penerbangan berbaki yang telah saya sebutkan semalam, jumlah terkini bakal jemaah haji bermasalah visa. Ini kita sebutkan dengan perkataan bakal jemaah haji bermasalah visa atau ringkasnya ialah BHBV, adalah sebanyak 67 orang serta 15 ahli keluarga. Sebab dia bila dia tak terbang, keluarga dia pun turut tak nak terbang juga, isteri sebagai contoh, dan menjadikan jumlah kepada 82 orang yang masih berada di Malaysia. Untuk makluman ahli yang berhormat, proses kelulusan visa adalah secara atas talian sepenuhnya serta perlu melalui 3 saluran kelulusan utama secara berperingkat, yang ini satu persatu, iaitulah sistem e-Hajj, kemudian Muassasah dan MOFA, Kementerian Luar, yang dikendalikan sepenuhnya oleh pihak Arab Saudi dan di luar kawalan tabung haji. Setelah mendapat kelulusan secara atas talian online ini, barulah pasport jemaah haji boleh dihantar ke Kedutaan Besar Arab Saudi Kuala Lumpur bagi proses imbasan pasport dan pengeluaran visa. Tambahan pula, peningkatan jumlah jemaah haji yang lebih ramai bukan sahaja daripada Malaysia, bahkan seluruh dunia pada tahun ini, yang mereka ini juga menggunakan sistem atas talian online yang sama, telah mengakibatkan sedikit kegelinciran proses visa. Berikutan itu, tabung haji telah mendapat komitmen dan bantuan yang amat baik daripada Kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur. Pihak Kedutaan Arab Saudi telah mengambil langkah-langkah sewajarnya seperti penambahan kaki tangan. Saya minta maaf, minta lebih masa sebab ini penting sangat-sangat ni. Kaki tangan membuka pejabatnya pada hujung minggu untuk mempertingkatkan proses-proses urusan visa. Bagi menangani isu ini, tabung haji telah mengambil langkah-langkah segera sebagai berikut. Pertama, memastikan kebajikan para jemaah bakal haji bermasalah visa diberikan keutamaan. Tabung haji telah menyediakan penginapan serta makan minum di komplek Tabung Haji Kelana Jaya dan hotel-hotel berdekatan bagi mereka yang memerlukan, di mana kos berkenaan ditanggung sepenuhnya oleh pihak tabung haji. Kedua, satu bilik maklumat bakal haji bermasalah visa diwujudkan bagi menyalurkan informasi terkini kepada para jemaah yang terlibat di bilik Seri Setia tingkat 1 Kompleks Haji Kelana Jaya. Bilik ini beroperasi 24 jam. Ketiga, satu pasukan petugas khas telah ditubuhkan bagi urusan perjalanan mereka ke Tanah Suci diuruskan dengan sempurna dan memastikan kebajikan mereka terjaga. Keempat, TH telah meningkatkan kapasiti pesawat bagi muatan 278 orang Boeing 777 kepada Airbus 330 dengan muatan 420 orang untuk membolehkan bakal jemaah haji bermasalah visa serta keluarga berlepas ke Tanah Suci secara berperingkat. Sehubungan itu,
Tabung Haji yakin dapat menebangkan semua jemaah haji terpilih bagi musim ini menjelang atau sebelum berakhirnya tempoh penebangan ke Tanah Suci pada 26 Ogos 2017 nanti. Saya ingin menasihati agar semua pihak, baik jemaah haji dan keluarga, juga pihak kerajaan melalui Tabung Haji, untuk prihatin dan memberikan sokongan sewajarnya bagi menyelesaikan urusan visa bagi semua jemaah dapat menunaikan haji dan mendapat haji yang mabrur. Terima kasih. Ya, Bukit Gantang. Terima kasih kepada Speaker, terima kasih Menteri. Oleh kerana kita mempunyai hubungan yang agak rapat dengan Arab Saudi, maka apakah langkah-langkah yang diambil oleh Tabung Haji supaya perkara ini tidak berulang lagi untuk tahun-tahun yang akan datang? Kerana ia memberi tekanan mental dan juga fizikal kepada jemaah haji, dan ada di kalangan mereka tu sehingga akan seminggu. Kawan saya sampai seminggu terpaksa stranded di dekat Kelana Jaya. Jadi sebab itu saya mengharapkan apakah langkah drastik yang perlu diambil oleh pihak Tabung Haji supaya benda ini tidak berulang untuk akan datang. Terima kasih, Menteri. Tuan Yang Pertua, terima kasih kepada Bukit Gantang. Pertamanya saya ingin menyatakan bahawa kedua-dua pihak Kerajaan Arab Saudi, sebagaimana Yang Berhormat sedia maklum juga tadi, bahawa kerajaan amat dekat di sudut hubungan dengan Kerajaan Arab Saudi. Namun dalam masa yang sama juga, kita telah mengambil langkah-langkah awal berjumpa dengan kedutaan dan juga duta besar Kerajaan Arab Saudi, dan mereka juga amat-amat membantu kita. Dan walau bagaimanapun, sememangnya hal-hal yang seperti ini akan dibangkitkan nanti di peringkat selepas daripada pelaksanaan ibadat haji. Bila selesai saja jemaah balik, ya, Kerajaan Arab Saudi akan menjemput mesyuarat khas di Arab Saudi sendiri, dan kita akan maklumkan balik perkara yang berlaku. Namun untuk pengetahuan Yang Berhormat, bahawa kes ini bukan hanya melibatkan Malaysia, di seluruh dunia. Dan mungkin barangkali atas kesedarannya nanti pada tahun hadapan, proses untuk visa jemaah haji ini akan dipertingkatkan. Dan sebagaimana yang saya maklumkan juga sebentar tadi, ianya adalah merupakan perkara visa ini adalah hal yang di luar daripada kawalan Kerajaan Malaysia, dan ianya adalah merupakan daripada kawalan pihak luar. Namun kita akan sentiasa memberikan kerjasama yang setinggi mungkin untuk tujuan menyelesaikan masalah. Saya faham sangat bila seminggu kena tahan ni, dia ialah yang pertama sekali masih lagi dia duk ingat ilmu yang diberitahu sabar. Sehari itu sabar. Hari yang kedua dia faham sikit-sikit cerita P. Ramli, cobaan. Hari yang ketiga dia bukan cobaan lagi dah, dia nak marah dah Tuan dan Pertua. Sebab saya mengambil kesempatan dengan timbalan dan juga rakan-rakan Tabung Haji bertemu dengan jemaah haji ini. Dia masuk hari keempat dia dah di luar daripada kawalan. Sebab dia teringat, dia dah bersalam dengan orang kampung dah, orang kampung pun faham dah, anak keluarga dia faham, dia pergi haji. Tapi masih lagi duduk kat Kelana Jaya. Jadi kalau orang telefon pun dia payah nak jawab. Dia nak jawab kata belum lepas lagi, anak-anak heran. Jadi ini merupakan satu, bukan soal rasa hati daripada kalangan jemaah haji saja, termasuk rasa hati daripada pihak Tabung Haji dan juga kita yang menguruskan. Sebab kita pun memahami tekanan yang mereka rasai dan kebimbangan, takut bimbang-bimbang dia tak dapat berlepas sehingga sampai penerbangan yang terakhir. Terima kasih. Yeah.